Minggi ulang game lain tu pernah lah kali dua tu. Ni member recording cakap PSN problem ini. Everyday lah, pay for nothing. Apa PS3 dan PS4 lupa. Bagi teruk PS4. Tadi Nyaro masuk party chat tadi tanya kau mana tu. Cakap pasal games dekat Singapore dah. Ada dia waktu apa line up nak test demo, lepas tu cakap itu kena reserve awal-awal dulu, register. What the hell? So tak boleh langsung lah? So, long weekend? Ada jugalah dia dapat test. Tapi dia cakap untuk public mungkin esok patah lagi banyak lah. Saya kat rugi jugalah. Mungkin apa? Untuk macam hari ni untuk orang dah reserve esok, mungkin untuk public. Oh, they have to go early morning lah. Queue outside lah, early morning. VR lah, the biggest push to go. Boleh test out. Dari Singapore, malah jauh. You know, JB okay lah. Okay, two boxes lah outside. And mini base. Oh, one box left. Clear lah my side lah. Orangnya tu, orang tua. Sambil kasih fuck lah. Machine gun kan stagger lah, tu problem. Ya, baju-baju cuba bawa surat tu dulu. Main dekat pagar tu, tembak pagar. Oh, dia tak nak api orang. Uj, dengar cakap burung mati. Aku tembak dia tinggi. Alah, dia tu sniper. Sniper tu. Alah, salah tepat. Ada respawn tu. Grey is glitching ah. It's underground. And it's killing you on top. Crucify lah, tak? Tak nampak. The camera show underground. And then if you look on the map pun, you boleh nampak ada orang lari-lari ke bawah. Saya fuck lah.
Eh, nak bila? Baru nak hutan. Aduh aku pula eh sini kan dia. Dah. Chaos Grey, fuck. Underground. Tak apa. Video kan. Alah. Hai, underground. Kau mana dia boleh tembak? Yeah, he's glitching. Wajar ke bawah, tapi dia lari ke atas. Dia turun untuk nampak tu. I cannot see him downstairs. Dia dah jumpa gila lah. Switch aku. Tapi dulu MGO tu nampak badan dia. I heard hacking is not possible on the PS3 for MGO. Why? Tu dia kat underground, mana dia dah duduk tu, aku nak tahu macam mana. Kau jalan Chaos Grey kill 10.
Nak kuih ke? Macam main kat situ.